اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, saya Ahmad Niki Abdul Razak. Saya Marketing UFE, Marketing Officer UFE. Boleh panggil saya Encik Ahmad ataupun Encik Nakib. Okey. Jika anda mempunyai sebarang komentar, pertanyaan ataupun perkembangan terkini yang ingin kongsikan, yang ingin diceritakan, boleh komen di ruangan komen di bawah. Ketik komen di bawah, klik komen di bawah. Okey, insya-Allah saya akan bacakan. Anda boleh beritahu anda daripada daerah mana, negeri mana, negara mana, tengah buat apa, keadaan cuaca bagaimana, keadaan COVID-19 di sana bagaimana. Okey, berminat dalam kelas Taranum online ke? Aha. Okay, kita ada komentar daripada Muhammad Hidayat 7. Salam Cik Ahmad. Waalaikumsalam. Kita ada Adis 71. Dia jawab salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kita ada siapa lagi yang nak join? Okay, sebentar saja lagi saya akan kongsikan tentang perkembangan COVID-19 di Malaysia. Okay. Baik, saya masih menunggu ruangan komen anda. Okey. Baik, sebelum tu saya akan bacakan tentang laporan daripada ISRO Awani yang bertajuk COVID-19, 3 rakyat Malaysia antara kes baru di Singapura. Singapura, okey. 3 rakyat Malaysia antara 596 kes baru. 3 rakyat Malaysia antara 596 kes baru jangkitan COVID-19 yang dilaporkan di Singapura dengan seorang dikaitkan dari asrama Kranji Lodge, satu daripada lebih 20 kluster asrama pekerja asing di sini. Ia menjadikan jumlah rakyat Malaysia dikaitkan dengan kluster asrama kepada 7 orang, manakala secara keseluruhan 95 rakyat Malaysia dilaporkan dijangkiti virus itu di sini dengan kes pertama diumumkan pada 17 Februari. Menurut data harian yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan MOH, Republik di pada lewat Ahad, lelaki berusia 55 tahun dan dua lelaki itu adalah pemegang permit kerja. Bagaimanapun, dua rakyat Malaysia terbabit masih diklasifikasi sebagai kes tidak dikaitkan dengan kluster asrama. Setakat jam 12.30 hari Ahad, jumlah kes COVID-19 di Singapura mencatatkan 6,588 dengan 4,706 kes diklasifikasi sebagai penghuni asrama, 305 melibatkan pemegang permit kerja yang tidak mendiami asrama, 1,008 kes komuniti dan 569 ialah kes diimport. Dengan jumlah terbaru itu, Singapura yang mencatatkan kes pertama COVID-19 pada 23 Januari telah mencatatkan jumlah kes tertinggi dalam kalangan negara anggota ASEAN, sedikit di atas Indonesia. Sehingga kini 768 pesakit di sini telah pulih sepenuhnya dan telah dibenarkan pulang dari hospital atau fasiliti pengasingan komuniti, 22 dalam keadaan kritikal di unit rawatan terapi, manakala 11 orang meninggal dunia. Pada Ahad sahaja, Republik ini mengenal pasti 5 kluster baru, iaitu Lands Lodge 1, Changi Lodge 2, 51, Paya Ubi Industrial Park 17, Jalan Besut dan Sembawang Shipyard. Setakat ini, Singapura mewartakan 12 asrama yang dijangkiti sebagai kawasan pengasingan dengan kebanyakan asrama yang dijangkiti itu dihuni oleh warga Bangladesh, India, China dan Myanmar. Okey, kita ada komentar, saya bacakan. Komentan. Okay, daripada MHBO61, Encik Naki Hafiz tak? Saya tak Hafiz, saya biasa je. Surah pilihan bolehlah sikit-sikit hafal. Okay, seterusnya, hello daripada M Munirah 3420.
Okay, kita ada MS Maya 09, Ana Maya dari Medan Indonesia. Di sini COVID-19 keadaan ekonomi sulit kerana banyak yang di PHK. PHK ni maksudnya apa tu? Saya kurang faham, kurang mengerti. Cuma jelaskan PHK tu apa. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Afwan Ustaz, Ana nak gabung pengajian macam mana? Ana dari Indonesia. Hadis 71. Okay. Okey, baik. Bagus soalan ni. Jika anda berminat untuk belajar kelas Tarannum online, anda boleh hubungi di talian 019-650-4357. Okey, saya ulang. Jika anda berminat untuk mengaji secara online dalam kelas Tarannum online, masih ada kekosongan dalam kelas Tarannum Mujawad Ahad, insyaAllah anda boleh hubungi di talian hotline UFE 019-650-4357 ataupun nombor saya sendiri 011-1136-5646. Okay, siapa lagi yang dah komen? Saya nak bacakan. Okay. PHK pemutusan hubungan kerja. Oh, yang dilakukan dari perusahaannya. Baik. PHK eh. Pemutusan hubungan kerja. Okay, siapa lagi yang baru menonton ni, saya ucapkan selamat datang. Okay, Assalamualaikum. Siapa di sana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa nama di sana? Nama saya Marianto. Marianto, daripada mana tu? Di Indonesia. Daerah mana? Daerah Tangerang, Tangerang, Banten. Tangerang, Banten, Indonesia. Indonesia. Macam mana keadaan cuaca kat sana? Hujan ke, panas terik ke, mendung? Terik, terik sekali. Terik sekali eh? Yeah. Saya panggil, siapa nama, siapa nama bapak? Marianto. Bapak Marianto. Bapak Marianto eh? So sekarang ni ada dalam rumah ke ataupun dekat mana? Di rumah ya, apa namanya, stay home. Di rumah saja. Oh, ada apa-apa cerita nak dikongsikan eh? Apa-apa perkongsian, perkembangan terkini ke? Apa ya? Tapi setakat ni semua family sihat eh? Tak ada apa-apa sakit, simptom ke, gejala ke, tak ada, semua okey. Alhamdulillah sehat. Saya aja kurang sehat. Sebab apa tu? Sesema ke, batuk ke? Baik. Saya suka sama Ustaz Fahmi apa ya? Tarannumnya. Oh, suka Tarannum Ustaz Fahmi. Follow di YouTube ke? Di YouTube sama di Instagram. Bagus sekali. Baik, insyaAllah Bapak Marianto, kita akan berjumpa lagi. Okay, terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih banyak. Waalaikumsalam. Baik. Daripada Indonesia kita buat IG live. Okey, kita ada komentar daripada okey Adis 71. Boleh sekali lagi nombornya Ustaz. Boleh. Anda boleh hubungi di talian hotline UFE 019-650-4357. Saya ulang 019-650-4357 ataupun nombor saya sendiri 011-1136-5646. Okey. Kita ada Lailul Faroha. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kita ada siapa lagi yang komen? Saya masih menunggu komentar daripada anda. Soalan-soalan cepu mas ke, soalan tercepu mas ke. Okey, boleh je komen di ruangan di bawah. Syafa Sapong Injif. Waalaikumsalam. Okey, salam dari Malaysia juga Syafa.
Baiklah, saya bacakan sedikit statistik COVID-19 di Malaysia. Okey. Baik, statistik COVID-19 di Malaysia setakat jam 5 petang yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia 19 April semalam. Kes baru mencatatkan 84 kes. Kes yang masih dirawat 2,103 kes, di mana yang berada dalam ICU 44, termasuk 26 kes memerlukan bantuan alat pernafasan. Kes telah sembuh 3,197, termasuk 95 kes baru. Kematian terbaru satu orang dan jumlah kematian dicatatkan setakat ini 89. Jumlah kes keseluruhan 5,389 orang. Waalaikumsalam, Fili Rahma. Okey, mungkin anda yang baru saja menonton pada petang ini, saya ucapkan selamat datang ke IG Live. Nama saya Ahmad Nki Abdul Razak, boleh je panggil Cik Ahmad ataupun Cik Nki. Okey, saya bukan ustaz pun. Okey, kepada anda yang berminat untuk belajar kelas Taranum online, anda boleh hubungi di talian 019-650-4357 ataupun talian saya sendiri 011-1136-5646. Okey, anda boleh WhatsApp, PM ataupun WA dalam bahasa Indonesia. Okey, anda mungkin ada yang daripada Malaysia sendiri, daripada Singapura, Brunei, Thailand, Indonesia, boleh komen di ruangan di bawah. Okey, jangan malu, jangan sekarang. Kalau ada grup kajiannya, ada yang boleh ikut gabung, nak banyak pandai. InsyaAllah ada stage satu. Ada kelas ke petang ni? Petang ni tak ada kelas. Malam ni insyaAllah ada. Kelas Muratal Isnin dan Rabu. Kelas Muratal Isnin dan Rabu mula jam 9 malam hingga 10.30 malam. Kalau waktu di Indonesia saya tak pasti. Ni Nur Hidayah. Cik Nur Hidayah daripada Malaysia ke? Atau Indonesia? Boleh tak pin number tu? Okay, saya pin 019650. Okey, saya dah komen. Okey. Nulailah, bang di sana solat masih bisa berjemaah di masjid? Belum lagi, tak boleh. Kalau di Malaysia masih dalam Perintah Kawalan Pergerakan, PKP, Perintah Kawalan Pergerakan, jadinya mungkin PKP ni boleh selepas Syawal, mungkin lepas 27 Mei. Itu pun tak pasti boleh lagi ke tak. Untuk solat berjemaah di masjid, tak kisah solat fardu maupun solat sunat. Malaysia, Cik Nur Hidayah daripada negeri mana? Okey, bagaimana soal kelas Taranum online dari luar, Cik? Okey, kelas Taranum online dari luar tak ada masalah. Anda boleh hubungi di talian 019-650-4357. Okey. Kalau anda ada CIMB Click ataupun Maybank, okay, Maybank to you terutamanya, anda boleh transfer je kalau nak bayar yuran, okay. Dia yang jadi masalahnya bila tak tahu macam mana cara nak tukar daripada rupiah ke ringgit Malaysia. Dia ada, mesti ada caranya, okay. Baik, tuan-tuan dan puan, jika saya terlepas baca komentar anda, anda boleh komen lagi sekali di bawah. Daripada Penang. Penang ni mesti daripada Bukit Mertajam, tak pun daripada Seberang Perai, betul tak? Okay, saya sebentar sekali lagi saya akan tamatkan IG live ni. Okay, saya bacakan juga statistik ringkasan. Ringkasan kes COVID-19 di Malaysia, positif 5,389 kes, negatif 98,503 kes, berada dalam keadaan pulih, discharge dari hospital 3,197,
Berada dalam unit rawatan terapi 46 kes, kematian catatkan 89 orang setakat ini. Okey, mungkin ada yang nak request live bersama ni, saya minta maaf ya, insyaAllah lain kali. Kalau belajar ni kena yuran ni. Betul, kena bayar yuran. Setakat ni ada yang paling jauh Singapura lah. Encik Al-Hafiz ke tak? Saya tak Al-Hafiz kan. Saya hafal surah-surah pilihan je, surah-surah tertentu. Betul ke pandai Ustaz teka? Daripada seberang perai ke? Saya main sebut je. Okey. InsyaAllah kita akan bertemu di lain masa, lain waktu. Saya minta maaf, mohon maaf jika terkasar bahasa, terlajak bicara. Anda berminat untuk belajar kelas Taranum online, hubungi di talian yang tertera seperti yang pin 019-650-4357. Okey, saya Ahmad Nakib Abdul Razak mengundur diri. Sekian wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Bye.